Washi Amazing Alani. Saya Amazing Alani dalam KariPlay channel. Panaslah cuaca hari ni. Korang macam tahu je kan apa Alani nak buat hari ni? Hari ni Alani nak buat smoothies banana. Mesti best kan? Panas-panas ni minum smoothies banana. Rasa macam kat tepi pantai. Sekarang semua buah-buahan kita dah ada. Okey, ni adalah start of the day. Yang main dia pisang. Okay, so pisang ni suka hatilah. Korang nak ambil pisang apa pun boleh. And then kita ada esen vanila. Okay, kalau korang selalu tengok mak korang masak, mesti ada esen vanila. Buat donat, macam-macam lah lagi. Donat, biskut tak kot. Supaya boleh naikkan aroma dia lagi. Okay, dan ini pun penting. Ais. Takkan korang tak tahu ais? Ramai tahu ais. Ni adalah susu full cream. Kalau korang nak guna full cream, lagi satu tu. Korang tahulah. And then lagi satu ni brown sugar, gula perang. And then ini adalah blender. Okay, blender korang tahu, blender ni kita guna yang kecil, yang senang dan sesuai untuk saya guna. Okay, jadi ya, semua bahan-bahan ada. Jom kita mulakan. Sekarang ni Alani dah tak sabar tau nak buat banana smoothies ni. Jadi jom kita buat. Okay, kita kopek pisang. Pisang satu saja. Kopek. Kita patahkan supaya muat dalam ni. Dan sebelum korang buat ni, korang jangan lupa cuci tangan, jaga kebersihan, okey? And then, kedua, kita masukkan gula perang. Kalau tak nak manis sangat, korang ambil je lah satu sudu. Okey? Jangan manis-manis, nanti potong kaki. Okey. Lepas tu, kita masukkan susu. Susu fresh, full cream, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai habis satu cawan. Dan kita masukkan ais. Okey, ambil lagi. Okey, lagi. Dan last sekali kita ambil esen vanila. Okey. Kita bubuh dalam dia punya tudung. Tudung ya orang panggil. Apalah. Okey, bubuh. Sikit je, jangan banyak. Supaya bau dia, tengok, buka pun dah ada bau tau. Siapa yang selalu buka esen vanila ni. Ini dia punya penutup. Tengok ni penutup dia tajam. Dan kalau blender memang macam ni lah penutup dia. Jadi jom kita blend. Kawan-kawan, jangan lupa ketatkan dia punya penutup ni tau, supaya tak tumpah. Sebelum kita blend dia, kita akan goncang dulu. Shake it all. Shake it all. Okay dah. Okay, so kita bubuh dalam ni. Kita kena pastikan yang ini masuk kat dalam ni. Okay, pastikan dia bunyi ya. Okay, dan kita nak blend, kena pegang kuat-kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, inilah dia bunyi kesedapan. Sedap ni. Panas-panas di mana lah sedap. Yeay, banana smooth. Okay guys, dah siap. Kita buka. Okey, jom kita buka. Kita bismillah. Sebenarnya resepi ni saya tiru dari abang saya. Ketatlah. Siapa nak tolong saya? Okay guys, kita dah buka. Kita
masukkan dalam cawan. Dalam dia. Inilah dia smoothies banana smoothie. Jadi kawan-kawan pun boleh cuba dekat rumah untuk buat banana smoothies ni, okey? Rasa panas tu, redang tu korang bolehlah try, okey? Sedap, serius sedap. Korang boleh try. Sedap guys. Betul-betul fresh. Dia punya pisang betul-betul fresh. Jadi guys, sekarang ni Alani nak share dekat korang khasiat-khasiat pisang. First, mengandungi nutrisi yang menstabilkan tahap gula dalam darah. Okay, next, meningkatkan kesihatan penghadaman. Sesiapa yang ada masalah untuk penghadaman korang tu, korang bolehlah makan pisang Bantu turunkan berat badan. Pun boleh juga makan pisang banyak-banyak. And then membantu kesihatan jantung. Bagus tu guys. Mengandungi antioksidan yang hebat. Jadi untuk korang yang tak makan pisang tu, belajarlah makan pisang. Pisang ni ada banyak sangat khasiat dia. Okay, jadi belajarlah makan pisang. Okay. Jadi guys, jangan lupa like, share, comment and subscribe KariPlay channel. Korang pun boleh suggestkan video ni kat bawah. Korang suggestkan video apa. Okay, so think positive, be positive, you're awesome. Bye bye, subscribe.